Halaman 173 bagian bawah. Diriwayatkan dari Nabi SAW, salasatun la yastakhifu bihaqqihinna illa munafiq. Ada 3 golongan manusia yang tidak boleh dianggap remeh. Jangan anggap lekeh itulah. Jangan hina dia, itulah. Kecuali oleh orang munafik. Artinya apa? Silakan. Orang yang meremehkan 3 golongan ini, orang yang memperlekehkan 3 golongan ini dianggap orang yang munafik. Orang munafik itu orang yang sangat tercela dalam Islam. Siapa mereka ini? Imamun muqsitun, yaitu imam yang adil. Adilnya apa ya? Selalu saya cakap adil. Adil ni sama rata, Ustaz. Adil sama rata. Itu ya. Tapi kalau gunung tak adil lah, tak sama rata. Gini. Sama rata, Ustaz. Okey, saya tanya. Anak kita, saya selalu buat contoh ni, senang. 3. 1 sekolah rendah, sekolah menengah, sekolah tinggi. Sama tak belanja ni? Tak. Tapi adil tak? Berarti adil itu bukan sama rata kan? Adil itu ialah sesuai dengan keperluan. Tidak mengambil hak orang lain, tidak menzalimi orang lain, tidak menyakiti orang lain. Yang diambil hak dia aja. Itu adil. Contoh, ini minta maaf. Orang tua meninggal dunia. Nah, kebetulan ada anak perempuan 2, laki-laki 2. Nah, kita tahulah dalam bagian ahli waris kan, perempuan dapat 1 bagian, laki-laki 2 bagian. Tapi kadang-kadang kan ada kat sini lah. Kakaknya perempuan tua, dia bolot semua tu kadang-kadang. Awal-awal saya tapi jangan cakap orang. Ada satu orang kakak. Mak dia sakit, masih di hospital lah. Dia boleh tanya barang kemas maknya dulu. Saya tak. Dia tanya barang kemas mak dulu mana. Dia memang kakak paling tua lah, tua sikit lah. Gelang, cincin dia pegang. Mak dia meninggal, gaib. Al-ghaibu. Itu dia. Tak muncul dalam pembagian. Tanya, mana gelang mak? Semua angkat bahu. Ingat ya? Itu bukan adil itu. Ada yang dizalimi. Walaupun ada pembagian yang terasakan adil, tapi kan ada yang disorokkan. Saya pernah cerita tu dulu. Orang yang mengambil hak waris orang, waktu dia pergi umrah, dia tak nampak Kaabah. Saya samping itu. Dan kita dah bawa di keliling Kaabah, tawaf. Sampai dekat balik hotel, dia tanya kita apa? Bila kita nak tengok Kaabah, dia cakap. Saya pun terkejut bawa terkejut. Sebelah saya cakap lah, kita kan baru balik tadi ni, tawaf Kaabah lah sebelah tu, tak nampak gitu. Kita tanya, itulah dia. Pembagian anaknya di bawah. Saya tanya kenapa tak dibagi anak punya? Ini anak bagilah. Tapi kalau saya kasih anak saya tak dapat pergi umrah. Saya cakap lah, itu kan bagian awak kan ada. Saya beli emas. Dah cerita lain lah. Jadi imam yang adil. Saya tanya ni, maaf. Ini imam solat. Ini contoh imam solat.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ingat, ini imam. Selepas solat dia berdoa. Doanya begini. Contoh je lah. Allahumma ghfirli dhunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ini imam adil ke tidak? Tidak. Menurut pemfikir, imam yang baca doa seperti ini boleh makmum tidak mengaminkan. Kenapa? Karena doanya untuk dia sendiri, bukan untuk jemaah. Dia kalau jemaah, Allahumma ighfir lana dzunubana, dia baca Allahumma ighfirli dzunubi, ya Allah ampunkan aku dan kedua orang tuaku. Jemaah belakang, mana aku tahu. Ya kan? Mana boleh. Jadi imam yang adil. Siapa lagi? Ini lagi ni. Orang malu kita. Wa dzu saybatin fil Islam. Orang tua, dah tua dalam Islam, tapi tidak juga mengamalkan ajaran Islam. Itu dia. Aduh, saya nak cakap macam mana Banyak orang tua sekarang dah umur dah 80 sen. COE dia tak boleh sambung, dia katakan. Saya makanya bukan mengatakan tempat tu tak baik, tidaklah. Tapi kadang-kadang dari pembicaraan yang saya dengar tu tak ada cerita lain. Nombor perempuan itu je cerita. Di mana? Dekat kedai kopi ada kedai tu kan. Tu ramai tu. Saya karena saya setiap malam minggu ada sana minum air tebu. Suka kan? Saya minum situ. Dah langganan lah. Ngeleng saya dah tua dalam Islam. Tak solat. Mau jadi apa kita? Cuba ini saya sampaikan sedikit. Bolehlah sharing dengan keluarga. Sharing dengan keluarga tak ada masalah. Dengan syarat begini. Kalau nak ajak bincang suami, ajak bincang anak, bincang dari dalam hati, jangan bawa emosi. Kalau emosi nanti payah. Begini, saya nak sampaikan dulu, kasihan kan kita bukan marah, saya tak marah pun orang tua tak solat, bukan. Kasihan dengan dia. Pertama, tidak ada kezaliman yang paling zalim dalam dunia ini. Saya ulang balik, tak ada kezaliman paling zalim di dunia ini selain dari orang itu telah berani tinggalkan solat. Artinya apa? Dia telah menzalimi diri dia. Kenapa? Karena dia menyiapkan diri masuk neraka. Orang tak payah tolak masuk neraka. Memang dia nak terjun. Dia nak terjun itu. Satu. Yang kedua, musibah apa yang paling besar di dunia kecuali musibah orang yang tinggalkan solat? Bayangkan. Baik. Saya ada baca sebuah kitab, iaitu kitab Fatwa Ar-Rahma'in, Fatwa Dua Tanah Haram. Bila saya baca kitab itu, tegak bulu roma saya. Tegak bulu roma saya. Apa? Begini. Kalau kita ngaji, kita ni kan pernah mengaji lah, tanya orang tua, tanya ustaz, pernah lah. Ustaz, apa hukumnya orang tinggalkan solat? Itu soalan kita dengan ustaz. Ustaz jawab apa? Dosa besar. Selesai. Khalas. Betul tak? Ustaz, boleh tanya tak? Boleh. Apa hukumnya orang tinggalkan solat? Ustaz jawab apa? Dosa besar. Tak boleh. Selesai. Dan itulah yang kita faham dan itu yang kita tahu. Apa hukum tinggalkan solat, mak? Dosa. Solat. Dosa tak solat? Dosa. Tapi bila saya buka kitab, namanya kitab Fatwa Ar-Rahma'in, Fatwa Dua Tanah Haram, di situ ada soalan. Tuan, apa hukumnya orang tinggalkan solat? Tu soalan sama. Kalau tadi di tempat kita, Ustaz, apa hukumnya orang tinggalkan solat? Ustaz jawab apa? Dosa. Selesai. Kalau dalam kitab tu, ulama Tanah Haram dia tanya balik, Tuan, apa hukumnya orang tinggalkan solat? Dia balik tanya, kenapa dia tinggalkan? Ini soalannya tu. Kenapa dia tinggalkan?
Kan memang ada orang tinggalkan solat, ada uzur. Wanita haid kan contoh. Apa lagi? Yalah, saya selalu cakap tu, kalau perempuan datang bulan, laki-laki datang gila dia. Tu dah salah tak solat. Tuan tu tanya, ulama tu tanya, kenapa dia tinggalkan solat? Nah, ternyata dari jawapannya ini terdapat dua hukum. Itu yang saya takut tu. Apa hukumnya? Pertama, kata ulama ni, kalaulah ini, maka ditanya balik ni tanya, yang tak solat tanya, jangan marah, banyak marah, kasihan. Kalau dia tinggalkan solat tapi dia masih merasa bersalah, tu ada rasa lah bersalah, aku tak solat, aku tahulah tu dosa, bukan? Ada kan? Aku tahulah dosa, aku pun tahu kalau solat tu wajib, aku tahu orang tak solat tu Allah marah, aku tahu. Kalau dia masih menganggap solat itu wajib, dia masih anggap siapa tak solat dosa, maka hukumnya dia berdosa besar. Orangnya masih Islam, disebut fasik. Islam dia, tapi fasik. Okay. Yang berbahaya yang kedua, ini yang banyaknya. Kenapa dia tinggal solat? Aku tak solat pun happy. Nah, ini kacau ni. Aku tak solat pun tak kacau orang. Apa? Ada rugi. Engkau risau ke aku tak solat? Engkau tak rasa berdosa ke? Engkau peduli. Masuk neraka aku, bukan kau. Tengok. Aneh tak itu? Seolah-olah tidak merasa berdosa tinggalkan solat. Seolah-olah tidak lagi bersalah. Seolah-olah bukan lagi beban hukum syariat solat itu. Aku tak solat pun Allah kasih rezeki, tak ada masalah. Kalau ini sudah terjadi, maka berlaku hukum man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jahra. Siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja merasa tak bersalah, faqad sungguh kafara jahra, kafir yang nyata. Nah, apa yang membuat bulu tengkuk berdiri? Kalau sudah jadi kafir yang nyata, selesai? Belum. Di sini saya katakan hukum itu mendatang. Yang sini saya katakan saya tegak bulu roma saya. Menjadi kafir yang nyata. Andai kata ini seorang suami, dia menjadi kafir yang nyata karena dia tinggal solat, aku tak solat pun happy. Tak salah pun apa? Macam-macam cerita. Kalau suami sudah kafir yang nyata, apa hukumnya? Artikan kafir kan? Bagaimana hukum pernikahan? Sedangkan syarat nikah itu Islam sama Islam. Kalau satu dah kafir, macam mana jadi? Batal. Bahaya tak tu? Bahaya. Lalu dia tidur dengan suaminya macam mana? Dia sudah batal syahadat. Hebat kan? Tak sadar tu. Hamil pula lah isteri dia yang menurut dia halal, padahal dah batal. Apa anak tu? Aduh, saya nak tahu cakap lah. Itu sebabnya sekali lagi saya katakan, jahat macam mana pun dia, samsing macam mana pun dia, penat macam mana pun dia, jangan pernah tinggalkan solat. Itu penting dulu. Aku nak solat tapi tak, ini nombor tak boleh hilang dah, susah. Okey, solat dulu. Ya, mudah-mudahan kita berharap, kita bukan membetulkan orang lain menombor, tidak. Kita tak betulkan orang bermaksiat, tidak. Tapi solat ini penting. Kita berharap dengan solatnya itu nanti akan mampu mencegah, diajak dia, dibimbing dia. Ya. Ini kadang-kadang kita pun salah kita ni. Ada orang pergi masjid, kadang-kadang orang dah pergi masjid ni, kita pula kutuk dia. Hai, masjid nampak? Mulai. Ni hujan lebat lah petang ni. Tengok kau pergi masjid, dah lebat lah hujan ni. Ingat, buang terbiat ini kan. Kawan tu dah masuk masjid, awak kutuk. Nanti tak ke masjid, dia awak kutuk juga. Ini apa jadi? Sudah. Bila dia datang ke masjid, Alhamdulillah, sampai juga kau ke masjid. Saya selalu cakap,
Jangan risau hilang kasut di masjid. Jangan risau hilang slipper di masjid. Yang kita risau engkau yang hilang dari masjid. Ya kan? Slipper hilang tak ada masalah tu. Kasut hilang dari masjid tak ada masalah, boleh beli. Tapi kalau engkau yang hilang dari masjid, mana cari? Orang tua dalam Islam, bayangkan tak solat. Ni lagi satu. Kita sini tu penting. Ya tak? Penting kan? Penting. Kenapa Nabi kata as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamadin wa man tarakaha faqad adamadin. Solat tu tiang agama. Siapa yang mendirikan solat menegakkan tiang Islam, siapa tinggalkan solat meruntuhkan tiang Islam. Cuba ni saya ajak jemaah berfikir lagi. Senang sikit. Ini orang tua tak solat. Dan ini banyak. Sekarang dia meninggal. Kalau kita buka hadis, beberapa riwayat mengatakan syarat diterimanya doa orangnya salat. Salat ijabatul doa. Salat itu syarat dikabulkan doa, syarat diterima doa. Sedangkan orang yang meninggal ni orang tak salat, macam mana? Kita berdoa. Yang lebih teruk lagi, yang mati tak sembahyang, tak pernah solat waktu hidup, yang datang nyimba ni pun tak solat juga, ikut berdoa, berdoakan. Ini kalau ibaratnya postman, dia pening tau, tak ada address, siapa ngirim, kemana dikirim, dah tak tahu mana nak kirim. Duit habis, buat kenduri, buat tahlil. Saya bukan bincang soal tahlil salah tak salah, bukan itu saya bincang. Kan kasihan orang nak kasih makan, buat tahlil, baca doa. Yang datang mendoakan itu yang ya paling yang solat Pak Imam, Bilal, orang masjid datanglah kalau pun diundang. Selebihnya member-member dia, member kaki lepak dia sembahyang, tak sembahyang ni orang. Sekarang doakan. Macam mana? La hazzi fil Islam liman tarkus solat. Tidak ada bahagiannya dalam Islam, kata Nabi, orang yang tinggalkan solat, termasuk bahagian doa, bahagian rahmat. Lalu bagaimana dengan soalan kubur? Orang tak solat. Dalam hadis dikatakan apa? Solat itu, 12 fadilah solat, diantaranya apa? Ijabut doa, wa qabul amal, apa lagi itu? Wa jawabul nungka wa nangkir. Dia sebagai jawapan pertanyaan Nungka Nangkir. Nungka Nangkir cakap, dia cakap apa tadi? Cakap Arab tau. Apa? Ingat orang Boyan mati, Nungka Nangkir nak cakap Boyan ke? Tak. Yang mati orang Boyan, Nungka Nangkir bercakap, oh kat kiri orang ni Papuyan ke? Papuyan ni Timah. Oh taklah. Kau mati Boyan ke, kau orang Jawa ke? Habis kalau mati orang Jawa, malaikat nak cakap Jawa. Sugeng dalu, perimpun kaperek, namanya sinten ni ko? Penjenengan, oh enggak. Tak. Dia cakap Arab. Kita tak tahu cakap Arab. Tahu cakap Arab, Arab Jawa, Arab Nandi, Arab Mangan, ni kan Arab Tolan, tahulah. Jangankan di kubur. Di Mekah aja, orang Melayu pernah mengamuk dengan driver taksi. Driver taksi tu cakap, dia nak pergi ke Jeddah. Dekat Tanah Haram kan ada tu, taksi Jeddah. Driver taksi cakap haram Jeddah, haram Jeddah aja, haram Jeddah. Maksudnya dari Tanah Haram pergi Jeddah. Dia mengamuk, dia baling dengan kasut. Saya bilang kenapa? Dia cakap saya haram Jeddah Ustaz. Karena tak faham. Itu basi di dunia, macam mana dikubur. Nungka Nangkir tak tahu cakap Melayu, dia tahu cakap Arab. Nah, itu sebabnya kita solat berbahasa Arab. Dan semua soalan itu, kata ulama, rukun dalam solat. Saya selalu sampaikan itu. Ketika Nungka Nangkir mengatakan, Ma Rabbuka, siapa Tuhanmu? Datang takbirnya, Rabbi Allah, Tuhanku Allah. Takbir itu rukun. Allahu Akbar, takbiratul ihram. Selebihnya takbir intiqal, sunnah hukumnya. Apa lagi? Man imamuka, siapa imammu? Dia wajib baca Quran dalam solat. Suratul Fatihah, Ummul Quran. La solata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah solat kalau dia tak baca Fatihah kitab. Dijawab. Man nabiyuka, siapa nabimu? Dia wajib baca selawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad atau Allahumma shalli ala Muhammad. Apa lagi? Man ikhwanuka, siapa saudaramu?
Dia wajib baca tasawuf akhir, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Orang soleh saudaraku. Man kiblatuka, mana kiblatmu? Dia wajib menghadap kiblat. Cuba kalau tak solat apa macam? Apa jadi? Ma rabbuka? Saya tak boleh bayangkan lah. Terus dah jauh. Isteri kasih suami makan. Dah masak ni, bagi tahu, abang nak makan, I dah siapkan bang. Suami cakap apa? Sekali. Bang makanlah, dah siap. Dua. Macam mulai menjerit tu. Abang dengar ke tak dengar ni? Dah siap tu. Itu jam. Saya berani cakap lah. Pekak kan ni? Mulai cakap. Dah tak sedar kan? Pekak kan ni? Kalau suruh makan pun. 3 kali panggil suami. Isteri mengamuk. Ni bayangkan. Muka nangkin nak tanya. Sampai kiamat tak boleh jawab. Ma rabbuka? Man nabiuka? Sampai kiamat. Don't try at home lah. Mampus kau. Betul. Jangan main-main. Darah tinggi malaikat tu tengok. Itu. Maka saya katakan, tak ada kezaliman paling zalim dalam dunia ini kecuali bila orang itu berani tinggalkan solat. Itu manusia paling zalim. Tengok doa Nabi Adam apa? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Adam mengaku dia telah menzalimi diri dia dengan Siti Hawa. Kenapa? Karena melanggar aturan Allah. Betul tak? Orang yang meninggalkan salat melanggar tak? Bayangkan, 1 hari 5 kali dia. Nabi Adam sekali aja melanggar aturan Allah. Dia anggap dia telah menzalimi. Dia 1 hari 5 kali. Jadi saya cerita bab salat ni takutlah. Tapi itulah. Macam mana cakap? Iblis tu sekali aja tak sujud pada Allah. Sekali aja. Bukan banyak, sekali kan? Selama ni dia sujud. Selama ni Iblis tunduk pada perintah Allah. Namanya Izazil waktu itu. Sebelum dilaknat namanya Izazil. Dia dekat dengan Allah. Dia patuh dengan Allah. Dia taat dengan Allah. Dengan malaikat pun dia lebih taat. Sehingga dia beri gelar Al-Muqarrabun. Sekali dia bantah firman Allah. Allah punya perintah dia bantah. Sekali aja. Apa kata Allah? Wa kana minal kafirin. Sungguh engkau termasuk golongan kafir. 8,000 tahun Iblis tunduk patuh pada perintah Allah. Cuma sekali saja dia langgar, kata Allah kafir. Sekali aja. Ini tetangga saya 1 hari 5 kali tak sujud. Sebut kafir, mengamuk. Ni cakap sini aja, jangan bagi tahu orang. Betul? Jangan bagi tahu orang. Iblis dalam surga tak sujud, kata Allah keluar. Keluar. Dalam surga tak sujud, keluar kata Iblis. Ini kawan saya belum masuk surga, dah tak sujud. Tanya dia, engkau nanti di akhirat macam mana? Surga ke neraka? Surga lah bro. Kita, saya lah mati saya. Macam, nanti cakap cuma. Macam bapak dia penitia, ahli jawatan kuasa surga, dia katakan. Kau suka-suka kau nak masuk. Jauh mana? Kau tak dengar apa dia cakap? Ya itu masalah. Nah kalau dia meninggal, bapaknya tak solat. Nah kita berharap gini, ini okey, ini pertanyaan bagus. Bapaknya tak solat, tapi anaknya solat. Okey. Ingat ya, kalaupun Allah kabulkan, memang untuk yang mati memang Allah tak terima. Kenapa? Kerana dia tak solat. Kalaupun Allah kabulkan, bukan kerana bapaknya, tapi kerana anaknya orang yang solat. Ingat itu. Ya. Yang jadi masalah, yang mendoakan tak solat, yang didoakan tak solat, itu problem berat itu. Itu makanya kita sebagai anak tak boleh lupa mendoakan orang tua 1 hari 5 kali. Kalau kita dah buat, berarti kita telah mengamalkan firman Allah, Aniskurli wali walidaika. Bersyukurlah padaku, kata Allah, dan bersyukur pada kedua orang tuamu. Kata Ibnu Abbas, orang yang bersyukur pada Allah, dia solat. Selepas solat, dia doakan mak bapaknya. Kalau dia dah buat, berarti dia telah bersyukur pada orang tuanya. Okey. Selanjutnya,
wa hamilul Quran, orang yang mendalami Al-Quran, orang yang belajar Al-Quran, jangan remehkan. Jamaah yang berbahagia, saya mohon doa jamaah. Kalau boleh lah, ni kalau boleh, saya minta betul. Sebelum ajal saya sampai, sebelum saya mati, saya dapatlah siapkan rumah tahfiz. Kalau boleh itulah 2 tingkat. Sekarang saya usaha renovate, masih renovate. Ni tukangnya pun lagi kerjakan tempat lain. Lagi pasang pelafon. Saya berkenan betul jemaah datang tengok. Kalau yang lain, kalau yang 3 tingkat dah siap, insya-Allah di Lombok. Ini Batam. Batam. Saya banyak, ada satu tempat saya lupa lah, orang Singapura, tapi nama orang, dia buat masjid 1 orang aja. Khadijah kalau saya nama dia tu. Orang Singapura tu ramai tu. Dia cakap saya nak buat dari A sampai Z selesai. Singapura buat masjid mana ada cukup 10 juta kan. Sana 100,000 cantik masjid. Cantik. Alhamdulillah. Kenapa? Sebab kalau kita buat masjid, selagi masjid dipakai, subhanallah, itu mengalir terus pahalanya. Begitu juga ada pondok tahfiz, kita bantu pondok tahfiz. Selagi ada orang belajar Quran dan dia baca, sampai bila-bila dia baca Quran, kita dapat fadilah. Itu kelebihan yang kita nakkan. Jangan pernah remehkan orang yang sedang belajar Quran, dan jangan pernah remehkan orang yang faham Al-Quran. Walaupun nampaknya dia mungkin agak low class kata orang kan, tidak, jangan. Hormat dia. Kenapa? Karena dia dimuliakan oleh Allah. Itu sebabnya, ini sebabnya kenapa kita waktu sujud salat tak boleh baca Quran. Ingat, tak boleh baca Quran. Kenapa tak boleh? Karena Quran tu tinggi nilainya, suci. Sedangkan waktu kita sujud, kita sedang menghinakan diri. Jangan bawa Quran di situ. Dalam penghinaan jangan bawa Quran. Itu. Jadi orang yang paham Quran tak boleh kita hina tau. Dulu zaman-zaman dulu lah. Sekarang jangan. Dulu kan, dulu. Bila nak pinang anak gadis orang dulu, saya ingat lagi. Mak mertua tanya tau, calon mertua lah, apa kerja anak awak? Oh, dia ngajar Quran. Oh, ngajar Qurannya? Bolehlah menyindir. Makan ayat lah anak kau. Macam tak boleh makan. Ya kan? Dulu gitu. Apa kerja dia? Aku dengar dia mengajar Quran. Dah kata engkau lah, anak engkau. Tapi aku tak yakin budak nanti bahagia. Berapa dah gaji dia? Ya, sekarang jangan cakap guru Quran kereta Mercedes. Ya kan? Betul. Sekarang jangan cakap guru Quran kereta Camry ya. Betul. Sekarang lah. Dulu pakai basikal jambuk kata Melayu kan. Saya ingat lagi. Oh, saya dulu belajar Quran. Ya Allah Akbar. Ya. Baru nak jumpa Ustaz. Ustaz, hadir Ustaz. Ambil air. Pergilah ambil air. Ustaz, ambil air Ustaz. Ustaz, hadir Ustaz. Sampai sapu lagi dulu. Sentik. Faham tak mencipis. Tapi Alhamdulillah lah. Pandai. Kalau anak sekarang dimarah Ustaz, ngadu dengan mak bapak dia. Mak bapak dia lalu. Habis Ustaz kena marah. Ayah. Ya. Jadi 3 ni. Jangan pernah remehkan. Ya. Kecuali orang munafik lah. Orang yang meremehkan 3 ni adalah orang munafik. Pertama, imam yang adil. Ya, pemimpin yang bijaksana, adil itu. Ya. Yang kedua, orang tua dalam Islam. Alhamdulillah dia dalam Islam tu orang tua dia. Artinya apa? Artinya orang ni banyak amal lah saya katakan. Itu. Yang kita kesal tu orang tua dalam Islam itu yang tak solat itu. Tapi kalau orang tua dalam Islam dia maaf ya.
Saya banyak jumpa lah ada orang ke masjid bukan pakai alat itu. Rod saya 3 tu kan. Berapa susahnya dia tu. Bangga saya. Ada orang sehat tak ke masjid. Orang tua dalam Islam ada banyak amalnya, banyak ilmunya, banyak fahamnya. Hormati dia, orang tua dalam Islam. Yang ketiga, itu orang yang mendalami Al-Quran. Baik. Diriwayatkan dari Abu Umamah radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kita untuk mempelajari Al-Quran dan memberitahukan tentang keutamaannya. Okey, saya nak cerita sedikit. Kelemahan kita. Fatihah itu kan Ummul Quran. Dan itu dalam solat disebut rukun qauli. Wajib diucapkan. Jadi kalau kita solat baca Fatihah dalam hati batal. Ingat betul-betul. Nah, dan ini Quran bahasa Arab, maka berlaku kaedah atau sebut apa? Makhrajul huruf, ada tajwid. Sebab apa? Minta maaf lah. Kebiasaan kita memang baca laju satu dan tidak ikut tajwid. Banyak kan? Boleh tanya siapa-siapa pun. Suruh dia baca Fatihah dalam solat. Rata-rata yang baca, rata-rata. Kalau tak pun 70% lah. Tuan, boleh tak baca Fatihah depan saya? Nak dengar macam mana Tuan baca Fatihah kalau solat? Baca macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sepintas lalu macam betul, tapi itu salah. Kenapa? Ada tajwid yang dilanggar. Kalau Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin ada yang mati baris bawah. Mestinya macam mana? Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Itu betul. Kalau arrahmanirrahim maliki yaumiddin ada huruf yang dipotong, ada huruf yang dibuang. Hati-hati. Dia lain tau. Dua. Orang bahasa Melayu buat gaya Arab. Bagus. Saya balik jumpa isteri. Sayang, nak makan apa lauk? Tak sedap bunyi dia kan? Tapi kalau saya buat kaedah Arab, sayang, abang nak makan. 2 rakaat. Apa lauk? Oh ada, sedapnya. Betul. Tapi kalau saya balik, bang, nak makan. Apa lauk? Lapar. Tak sedap kan? Sama kan? Tapi kalau saya pakai guna kaedah Arab, sayang, abang lapar, nak makan, apa lauk? Isteri cakap apa? Sabar. Kan sedang. Dia boleh sabar? Tak sedap. Itu baru bahasa Melayu diarabkan, apalagi memang bahasa Arab tu ada. Satu, Fatihah. Yang kedua, gagal kebanyakan lagi tu, lebih teruk lagi pada tasawuf awal, tasawuf akhir. Oh itu kalam kabut. At-tahiyatu wa barakatuh. Assalamualaikum. Oh kacau bilang kan. Sekarang tasawuf akhir tu hukumnya apa? Wajib kan? Rukun kan itu. Kalau dia rukun, tak ada beza dengan Fatihah kan? Wajib dijaga jugalah. Kita Fatihah kita jaga, tapi tasawuf akhir tak jaga. Sama juga. Mana sabdu situ? Sabdu kan at-tahiyatul mubarakatus. Jangan at-tahiyatul mubarakatus. Mubarakat. Karena di tengah panjang. Biasakan. Nanti terbiasa. Kalau terbiasa, sedap. At-tahiyatul mubarakatus salawatut. Tapi kalau tak biasa, at-tahiyatul mubarakatus salawatut. Ya kan? Taibatulillah. Tapi kalau orang betul-betul biasa baca, at-tahiyatul mubarakatus salawatut taibatulillah. Assalamu. Ini tak assalamualaikum. Jadi apa gunanya panjang pendek?
Makanya itu belajar ya, belajar pelan-pelan. Nah, okey, belajar pelan-pelan. Baik. Diriwayatkan dari Abu Umamah bahwa Rasulullah SAW menganjurkan kita untuk mempelajari Al-Quran dan memberitahukan tentang keutamaannya. Ya. Jangan malu belajar Quran, jangan malu. Ustaz, saya dah tua lah Ustaz. Tak apalah, yang cakap awak muda pun tak ada apa. Memang dah tua. Belajar Quran. Saya pernah cakap, ada satu hamba Allah di Pasir Ris, umur dah 80 tahun, dia belajar Quran. 6 bulan, Alhamdulillah dia boleh baca Quran. Sayang. 6 bulan dia baca Quran. Ui, dah pandai sekarang. Dia jumpa saya, Ustaz, Alhamdulillah Ustaz, sekarang saya pandai baca Quran. 6 bulan saya belajar. Tak apa, belajar. Saya panggil Ustaz datang rumah. Ustazah, kalau perempuan panggil Ustazah. Ustazah, ajarkan saya baca Quran. Ya. Sesungguhnya Al-Quran itu nanti pada hari kiamat akan mendatangkan ahlinya. Jadi Quran yang kita baca itu akan datang di saat kita memerlukannya. Kemudian Al-Quran itu menghadap kepada orang yang membacanya dengan bentuk yang tampan, ya, seraya bertanya. Jadi Quran yang kita baca nanti di akhirat, dia akan datang dengan wajah yang tampan dan bertanya kepada kita, kenalkah kamu kepada aku? Subhanallah, saya akan baca ini, ya Allah. Ata'arifuni, dia cakap, engkau kenal tak dengan aku? Subhanallah. Ata'arifuni, kau kenal aku tak? Maka berkata kita, fayaqdumu ala sahibi bi ahsani suratil law. Okey. Maka ketika itu, kenalkah kamu padaku? Orang itu balik bertanya, siapakah kamu? Engkau siapa? Quran tanya, kau kenal aku tak? Kita balik tanya, engkau siapa? Maka Quran menjawab, aku adalah sesuatu yang kamu cintai dan kamu muliakan. Kamu menjaga pada waktu malam demi aku dan membaca aku di siang hari. Orang itu berkata, barangkali kamu adalah Al-Quran. Subhanallah, dialog indah betul-betul. Siapa yang baca Quran? Makanya ini satu lagi pesan, kalau nak tidur, jangan, kita dah tua tau, ada merasa muda di sini, ada kan? Ada cerita satu, nak cerita tak? Dia cerita orang Jawa, tapi jangan ketawa dulu. Dia ni sakit tau, umur dia dah 80 tahun. 80 tahun, ni cerita 80 tahun. Sekali sakit, masuk hospital. Malam tu dia mimpi tau, mimpi jumpa malaikat maut. Ada saat mimpi dia, dia boleh tanya malaikat maut, apa dia? Dia mimpi, dia tanya, kau siapa? Dia cakap, aku malaikat maut. Dia, aku boleh tanya tak? Engkau datang ni nak cabut nyawa aku tak apa? Tak ada, saya tengok betul. Ini cuk cerita tau. Tapi dia tanyalah, aku boleh tahu tak bila aku mati? Nama kau siapa? Katalah, bagi nama dia, katalah Susi, katakan. Susah sikit kan Susi. Dia cakap apa? Kalau tengok catatan ni, 30 tahun 2 bulan lagi, 30 tahun 2 bulan lagi, lama lagi, dia cakap. Iyalah. Bila dia keluar hospital, dia operasi muka dia, bagi lawa, bagi operasikan muka dia, kerana masih lama hidup. Sayang, dia semua renovate lah muka dia, jadi lawa, muda. Bila selesai operate tu, doktor suruh berkaca tu, dia tak kenal lagi wajah dia, kerana dah jadi muda kan. Dia punya happy, berlari ke depan hospital, jalan besar, dia punya lari kencang, kena langgar, yang langgar ambulan tau, mati. Dia mengamuk. Bila malaikat maut cabut, dia mengamuk betul. Apa kau cakap 30 tahun lagi? Ini kenapa ni kau cabut? Kenapa? Engkau marah-marah kenapa? Engkau cakap 30 tahun. Kau siapa? Aku Suci. Ya, aku tak kenal kau lagi.
Aku lupa. Engkau ya? Tu akibat operate. Jangan operate lah. Sampai mereka mau cakap, engkau aku tak kenal. Aku ingat siapa tadi kata dia. Tu akibat apa? Tu. Yang kita orang. Dah lah, kalau dah tua-tua tu buatlah tua-tua. Dah lah, tak pedak pakai patut-patut je lah. Janganlah kita buat tak payah. Betul. Orang rumah saya bagi tahu. Tak usah. Syukuri dengan wajah awak ni. Saya bilang, engkau bedak ke tak bedak, tak mengurangi sayang. Kau pakai bedak pun sayang segitu juga. Kau tak pakai bedak pun sayang segitu juga. Tak payah. Dia diam lagi. Ya. Bayangkan kita baca Quran ni, jangan lupa tadi. Nak tidur satu syahadat. Sebab kita tak tahu. Sekali tidur bangun tak bangun pusara abadi. Macam. Sekali tidur kat beduk, ya kan? Tidur kat hogam, sekali bangun marok buka. Tak kacau. Dah syahadat tak apa. Yang kedua, jangan pernah tinggalkan baca surah Al-Ikhlas 3 kali itu. Kenapa? Siapa yang baca surah Al-Ikhlas 3 kali sama dengan khatam Quran. Itu pesan Rasulullah pada Aisyah. Jangan lupa. Itu Quran akan datang nanti. Dia tanya kita, Arifuni, kau kenal aku tak? Kita tanya dia, kau siapa? Kau siapa? Cuba kau ingat-ingat. Aku lupa. Nanti dia beritahu, kau selalu baca aku, engkau malam kau baca aku, siang kau belajar. Kau Quran ke? Kau Quran ke? Mungkin kau Quran. Maka Quran itu membimbingnya ke hadirat Allah. Lalu ia diberi kerajaan di tangan kanan, kekekalan di tangan kiri. Artinya apa? Diberi kekuasaan tangan kanan dan diberikan keabadian di tangan kiri. Dipasang mahkota di kepala kedua orang tuanya yang muslim, diberi pakaian yang tidak dapat ditukar dengan dunia walaupun berlipat ganda. Subhanallah. Ini yang saya katakan, jamaah punya anak ini yang kita mau. Rugi kita kalau anak kita tak tahu Quran. Kenapa? Anak kita yang tahu Quran, faham Quran, bisa boleh baca Quran, khatam Quran, kalau apa lagi bagus, maka anak ini nanti akan diberi mahkota oleh Allah dan mahkota itu akan disarungkannya di kepala mak ayah dia. Subhanallah. Saya di sinilah kadang-kadang bila tengok anak-anak yang belajar tahfiz, ya kan? Rata-rata kalau ditanya, engkau ni apa yang kau harapkan di Quran? Kau belajar Quran, hafal Quran, apa yang kau harapkan? Jawapannya rata-rata apa? Sedih saya. Terharulah. Jawapannya apa? Saya ingin memasangkan mahkota di kepala orang tua saya. Subhanallah. Alangkah bahagianya kalau itu anak kita. Betul. Kalau betapa bahagianya kita kalau itu yang bercakap anak kita. Ketika ditanya apa yang membuat engkau belajar Quran, apa yang membuat engkau menghafal Quran, jawapannya apa? Saya ingin nak pasangkan mahkota di kepala mak bapak saya. Subhanallah. Bahagia kalau itu anak kita. Makanya saya katakan, maaf, ajar anak kita belajar Quran. Dia menghafal lagi bagus, tak ada masalah. Bagus itu. Ya. Kedua orang tuanya bertanya, bagaimana kami mendapatkan pakaian ini? Sebab amal kami tidak sampai untuk mendapatkannya. Dikatakan kepada keduanya, berkat bacaan Al-Quran ke kedua anakmu, maka aku memberikan pakaian itu kepada kamu berdua. Sehingga orang tua yang dipasangkan mahkota oleh anaknya tadi, dia pun heran. Ini apa ni? Kami macam tak pernah, bukan beramal banyak sangat. Kami bukan baik sangat. Ini adalah mahkota bacaan Quran anak engkau. Ini hadiah dari anak. Makanya jemaah berbahagia, saya selalu katakan, yang punya anak itu, ya, yang punya anak, suruh dia belajar Quran. Ada madrasah belajar. Jangan takut-takut, ya, dan jangan berkira
ambil satu hadis lagi. Okey, dua. Tadi agak lambat datang. Rasulullah juga bersabda, pelajarilah kedua surat bunga, maksudnya Al-Baqarah dan Ali Imran. Ya. Kita buka, baca Al-Baqarah, baca Ali Imran, dan kita tengok terjemahannya dan pahami. Sebab kedua surat itu nanti pada hari kiamat akan datang kepada ahlinya bagaikan awan atau mendung atau sekawanan burung yang menaungi dengan sayapnya dan akan membela ahlinya. Jadi kalau kita selalu baca surat Al-Baqarah, Ali Imran, kita pahami satu persatu ya, maknanya. Kalau perlu kita buka tafsir, banyak tafsir, tafsir Qurtubi, Ibnu Katsir, macam-macam tafsir banyak. Belajar, tengok pelan-pelan. Nanti akan datang ya di akhirat menemui kita dan membela kita. Ya. Kemudian Rasulullah bersabda apa? Pelajarilah surah Al-Baqarah karena menggunakannya adalah berkah dan meninggalkannya adalah kerugian, dan tukang-tukang sihir tidak akan mampu menghadapinya bagi orang yang mempelajarinya, tidak meninggalkan kandungannya dan tidak mencari makan dengannya. Hati-hati ya. Jadi kita pelajari surat Al-Baqarah dan kita berusaha untuk mengamalkan apa yang diperintahkannya, dan kita tidak berusaha dan tidak menjadikan Quran sebagai tempat mencari makan. Itu maksudnya ya. Mudah-mudahan berkah. Kita jumpa lagi Jumaat depan. Halaman 176. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila wasnaba. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Ya Allah, di rumahmu yang penuh berkah ini kami hamba-hambamu memohon padamu ya Allah. Kami yakin Engkau pasti melihat kami, karena Engkau bersifat Al-Basir, Maha melihat. Maka lihatlah kami ya Allah dengan pandangan kasih sayangmu, pandangan rahmatmu. Kami yakin ya Allah Engkau pasti mendengar setiap ungkapan doa kami, karena Engkau bersifat as-sami', Maha mendengar. Maka kabulkan ya Allah permohonan kami. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami mohon padamu ya Allah, bantulah kami untuk selalu berzikir menyebut nama-Mu, dan bantulah kami ya Allah untuk selalu mensyukuri nikmat-nikmat-Mu, dan bantulah kami ya Allah untuk selalu memperbaiki akhlak kami. Jadikan kami orang yang selalu rindu, orang yang selalu cinta, orang yang selalu disibukkan dengan mempelajari dan mendalami dan membaca Al-Quran. Jadikan Al-Quran sebagai pembimbing kami. Jadikan Al-Quran sebagai bacaan hobi kami ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, berikan kemampuan kami ya Allah untuk mengamalkan ajaran Al-Quran dan meninggalkan apa yang dilarang dalam Al-Quran. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, ampunkan segala dosa-dosa kami, dosa orang-orang yang kami sayangi, dosa anak-anak kami ya Allah, terutama dosa kedua orang tua kami ya Rabb. Bimbinglah kami selalu, tuntun kami selalu ya Allah sekeluarga menjadi hamba-hamba yang Engkau ridhoi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.